Polis Perak tidak akan meluluskan sebarang permohonan konvoi kenderaan yang dianjurkan mana-mana kumpulan atau individu. Ketua Polis Negeri Datuk Mayor Farid Al-Ajrash menjelaskan tindakan mengadakan aktiviti itu boleh menyebabkan berlakunya pelanggaran prosedur proses standard SOP. Justru itu, beliau menasihati orang ramai agar tidak merancang dan memohon untuk melakukan sebarang aktiviti konvoi sepanjang tempoh pelan pemulihan negara sehingga dibenarkan. Sebarang aktiviti melibatkan pengumpulan ramai atau perjumpaan di lokasi-lokasi tumpuan perlu dielakkan ketika Malaysia masih berdepan varian Delta. Polis akan terus memantau pematuhan SOP yang sedang berkuat kuasa dan mana-mana individu yang gagal mematuhi akan dikenakan kompaun.